Okey, tarik nafas semua. Tarik nafas. Okey, tadi. Okey. Ustaz nak bawa kepada apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam amalkan, ajarkan sebab kita nak meneladani Nabi kan. Memang akan berat tetapi ia akan jadi ringan tadi dengan doa, dengan amalan. Apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada kita Pertama sekali Ustaz pun baru hafal Ayat surah Ali Imran 190 sehingga ayat 200 Saya yakin semua dah lepas Ali Imran ni dalam muka surat yang ke 60 kalau tak silap 60 Dah lepas pun 60 ke dah Tak apa Semua ni dia tak kisah Muka surat berapa pun sekarang berapa pun mukarrar yang dah dicapai semuanya adalah ahlul ahlullah insyaAllah semua ahlullah jangan risau cuma tinggal lagi kita nak sikit push sabikun bilkhairat sabikun bilkhairat baik ayat surah Ali Imran kenapa kenapa saya hafal ayat itu sebab mak mak saya dia ni, kami dulu, dia dulu guru Quran kat kampung rumah kita orang. Semua orang kampung belajar Quran kat rumah kami. Mak dengan arwah ayah adalah guru Quran. Dia ni memang, Quran dia dia baca. Quran, dia hafal semua ayat-ayat, boleh kata semua banyaklah ayat-ayat. Terutamanya, sur, dia panggil, Allahumma ala Muhammad, Iqra' Iqra' Z, bukan iqra zah zawain iqra zawain zawain kata silap ustaz isham mungkin boleh betulkan ada satu hadis nabi kata kamu bacalah zah ra, zahrawain zahrawain pernah tak dengar zahrawain zahrawain nabi kata bacalah zahrawain barang siapa yang membaca zahrawain di hari akhirat nanti dia akan datang dua tumpuk awan besar yang akan melindunginya Zahrawain adalah Surah Al-Baqarah dan Surah Ali im, Imran. Tapi ustaz nak baca panjang ke tak? Saya tak hafal semua. Saya hafal 10 ayat terakhir Surah Ali Imran. Sebab sebab apa? Bila balik kampung je mak akan tanya. Uh, jom kita tasmi' dia suruh tasmi'. <g SF> Saya سمقاي أي ستشمل ب إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الباكستاني الذين يذكرون الله قِيَامًا وقعودهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذابه ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار <تسرح> ربنا إننا أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف ال... sampai Jadi mak sambung. Beberapa kali macam tu saya rasa aduh. I have to take this challenge. Padahal bukan tak boleh baca pun boleh je nak baca tapi sebab kita tak ada rasa tak ada tak ada something yang push us. Yang saya rasa macam alamak mak saya dah tua dah umur 84. Dia boleh hafal takkan saya tak boleh hafal. Maka saya pun buat strategi. Barulah lah, saya rasa dalam sebulan ni je saya baru dapat full lancar. Fastajabalahum rabbuhum anni la udhi wa amala amilin minkum min zakarin aw unsa min ba' fal hajaru wa ukhriju min diarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiran anhum sayiatihim wa la jannatin tajri min tahtiha al anharu thawaban min indillah. Wallahu indahu husnus thawab. Terus La yughrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad Allah kata fastajabalahum maka dimustajabkan segala doa-doa mereka ini tak kira lelaki tak kira perempuan baghum mimba kemudian Allah kata la yughrannaka jangan kamu terpesona dengan kehidupan orang bukan orang kafir la yughrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad mata'un khalilun summa wa'awahum jahannamu wa bi'sal mihad kenapa kenapa saya nak amalkan ayat ni kenapa saya nak baca sebab Nabi SAW saya dengar daripada beberapa ceramah dia kata amalan Nabi masa tu saya tak check lagi saya tak pernah check hadis Nabi SAW bila bangun daripada tidur Bangun daripada tidur, Nabi akan baca 10 ayat terakhir surah Ali Imran. Ada beberapa sebab kenapa saya suka dan saya semangat nak hafal. Saya bagi tahu sebab ayat terakhir ayat terakhir tu sangat familiar. Saya memang biasa baca. Ayat terakhir yang 100 200 tu apa dia? Ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru warabitu Wattakullaha la'allakum Tuflihun Ayat ini adalah ayat yang sangat baik Untuk bacakan dekat Anak-anak kita Sapu kepala dia Kalau dia bergaduh dengan adik-beradik dia <laughs> Kalau dia bergaduh dengan adik-beradik dia Kan kadang-kadang masih -kadang, kecil-kecil dulu lah Dah besar-besar ni pandai Bacakan tiupkan ya ayuhal ladzina amanu sabiru bagi anak kita tu sabar wasabiru tambah lagi sabar Warabitu, tu ikatkan hati mereka hati anak-anak kita sama-sama kan sama, -sama, sama adik-beradik pun nak bergaduh macam kucing dengan <laughs> Okey warabituttaqullaha la'allakum tuflihun Ini rupanya yang nabi amalkan Nabi amalkan macam mana boleh tahu Ibnu Abbas cerita, dia kata aku pergi tidur di rumah khalati, Makcikku Maimunah isteri Nabi SAW. Tujuan tidur ni nak tengok apa Nabi buat. Dia tengok malam-malam Nabi bangun tidur, Nabi terjaga daripada tidur, Nabi terus baca Inna fi khalqis samawati wal ardi tadi sampailah habis sampai 200 tadilah ha kemarin tadi kita berhenti. Wa bisalmihat lakinnallazina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidin fiha nuzula. Yang atas tadi tak ada fiha. Yang atas tadi khali jannatin tajri min tahtiha anharu thawaba. Yang bawah Jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha nuzulam min indillah wa ma indallahi khairun lil abrar seterusnya lakinin lazinat taqaw Rabbahum lah bukan uh, wa inna min ahlil kitab wa inna min ahlil laman yu'minu billah ayat ini ya anak-anak semua rupanya suatu yang ada cerita di sebaliknya sebab nuzul dia Nabi SAW melakukan solat raib solat jenazah solat ha? jenazah raib kepada siapa? kepada Raja Najasyi Raja Najasyi ni Kristian Raja Najasyi ni Kristian di Habsyah tapi bila dengar kematian Najasyi Nabi buat solat raib so raib lah sebab jauh kan timbul persoalan ada orang pertanyaan orang munafik orang munafik kata kenapa Rasulullah sembahyang untuk orang Nasrani Raja uh, Najasyi di Habsyah dia tu Nasrani betul tak? kenapa sembahyang raib ayat itu turun, ini satu lagi anak, -anak. Biar kita ada perasaan semangat untuk menghafal sesuatu. Pertama sebab kita tahu nabi pun buat. Nabi pun baca. Yang keduanya ada kisah di sebalik ayat tersebut. Lalu Allah turunkan menjawab persoalan orang munafik ni, Allah turunkan ayat wa inna min ahlil kitab. Sesungguhnya di kalangan ahli kitab merujuk kepada Najashi. Walaupun di ahli kitab laman yu'minu bila rupanya Najashi ini telah beriman kepada Allah mungkin dia tak ada buat declaration tak ada buat open declaration tak ada siapa yang tahu tetapi Rasulullah tahu kerana Rasulullah berutus surat antara raja-raja negara-negara yang ada Rasulullah berutus surat dan mungkin ada private conversation surat yang dibalas itu menunjukkan keimanan lalu Allah kata wa inna min ahlil kita bilaman yu'minu billahi wa unzila ilaikum wa unzila ilaihim khashi'ina lillah la yashtaruna biayatillahi samanan qalilah ulai ka lahum ajruhum inda rabbihim innallaha sarih ul hisab. ayat yang hujung inilah anak-anak semua ulang-ulanglah baca sebab kan kita ni berhadapan dengan ujian kan berat Kian berat bila tiba siang ya ayyuhallazina amanu sbiru ya allah keberikanlah aku kesabaran untuk membaca quran wasabiru kenapa dua kali sebab kita nak hafal. Kita bukan setakat baca je betul, -betul tak? Ya ayyuhallazina Asman usbiru ya Allah, kau berikanlah kekuatan untuk aku baca Quran. Wasabiru itu bermaksud kuatkanlah sekali lagi. Pertambahkanlah kekuatan sebab aku nak hafal. Wasabiru warabitu dekatkanlah hatiku dengan Allah. Jiwa kita kena dekat dengan Allah sebab nak hafal Quran ni dia mesti jiwa kita sentiasa bersih sentiasa betulkan niat kita semoga yang kita nak baca itu bukan di di mulut. Saya pernah ingat ada seorang sahabat saya, sahabat saya ni orang Palestin, Dr Ridwan. Dia orang Palestin. Dia lecturer di UAE. Saya pernah jumpa dia, kami sembahyang sama dekat masjid. Eh uh, sembang-sembang sembang, saya ceritalah ada anak saya yang dah hafal Quran. Dia kata It's not matter of memorizing Quran. Memorizing Quran is not really a big, big a big deal. Bukan sangat masalah. Boleh hafal, insya-Allah boleh hafal. Lagi-lagilah kalau yang masih fresh, kan satu ni masya-Allah masih bersih hatinya, jiwanya tak ada tak ada benda-benda buruk kan lagi cepat. Yang masalah dia kata apa? Apa masalah? Masalahnya untuk melahirkan anak yang cinta Quran. Tepuk dada. Kita tanyalah. Kita menghafal hanya sekadar sekadar bacaan-bacaan sahaja ataupun dia meresap dalam jiwa kita kerana adanya cinta kita kepada Al-Quran. Sebab selepas itu nanti hafal dah hafal banyak yang berlaku yang hufaz-hufaz ini dia tak nampak karakter seorang hafiz seorang hamilul Quran itu tak nampak dari segi percakapannya, dari segi perbuatannya, dari segi muamalahnya tak ternampak kecintaannya kepada Al-Quran. Sebab itulah anak-anak yang dikasihi sekalian kita perlu sentiasa mohon kepada Allah, bangunlah tahajud, bangun tahajud semua kan? Dalam surah dalam surah Al-Isra. Ah ha, sikit lagi, boleh? Sikit lagi. Ustazah, boleh? Dalam surah Al-Isra, Allah sebut, Aqimis salah liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajr. Allah kata, dirikanlah semayang akhimis salah li dulu bila matahari tergelinci. Dia start dengan zuhur. Zuhur ila rasakil lail. Dalam tu dia cover asar. Dia kemudian ila rasakil lail. Cover maghrib, cover isya'. Subuh mana? Subuh tak ada? Ada? Subuh Allah sebut dalam Quran Sebagai Wa qur'an al-fajr Ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr Inna qur'an al-fajrika namash Kuda Salat fajar Ataupun subuh itu Dikaitkan dengan Al-Quran Wa qur'an al-fajr Sebab itulah paling waktu yang paling sedap paling seronok tidur paling seronok baca Quran yang cepat masuknya kalau kita belajar pun waktu itulah yang paling fresh ada club millionaire millionaire ni orang bukan Islam dia tubuhkan satu club club apa? 5am club 5am club club 5 pagi sebab dia kata CEO-CEO company-company hebat ni dia kata pukul 5 pagi ni adalah waktu yang paling baik untuk kami dapat business idea nak buat proposal samalah kita belajar baca Quran innal quran al fajri kana mash huda kemudian ayat seterusnya Allah kata wa min al laili fa tahajjad bihi na filatan laka asa ay yab'atha rabbuka maqaman mahmuda Allah akan angkat kamu ke darjat yang mulia di sisi Allah. Maqaman mahmu mahmuda. Ayat seterusnya ini penting doa ni. Masa tahajud bacalah doa ini, Rabbi adkhilni Rabbi adkhilni mudkhalasid Siapa yang tahu doa ni? Pernah baca doa ni, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li ya, kita dah minta ya Allah ini doa ni sangat penting memang doa itu Allah sebut selepas saja bila Allah kata wa minal laili fatahajjad bihi nafilah tadi ayat seterusnya rabbi adkhilni so inilah doa yang kita baca di sujud terakhir sewaktu kita salat tahajjud tahajud rabbi adkhilni ya Allah masukkan aku dalam kelompok yang benar nak masuk pintu jalan pun tunjukkan jalan yang benar nak pergi ke mana-mana pun Allah akan sentiasa guide kita untuk pilih pilihan yang benar wa akhrijni keluarkan aku mukhraj bila nak keluar pun Allah akan tunjuk jalan yang betul cari kawan-kawan yang betul yang kita pilih di hujungnya waj'alli ha ini kita mohon dengan Allah waj'alli milladunka ya Allah jadikanlah aku daripada sisimu sultanan mubina kita minta Allah kita nak jadi sul sultan boleh ke mana gambar ah marah tuanku sultan selangor seorang je tapi ayat ini kita minta dengan Allah wa ja'al li milladun kasultanan nasira kita sedang menghafal Quran, sedang struggle nak habiskan muqarrar, akademik lagi, aktiviti lagi dan sebagainya, kita minta Allah bagi kita power, sultan yang akan memudahkan perjalanan hidup kita. Yang terakhir. Yang terakhir, bagaimana kita sebut, perjalanan anak-anak ni masih awal, masih panjang. So, kita teruskanlah perjuangan ini semangat tak lepas tamrin ni semangat tak nak meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dalam ni insyaallah yang terpilih yang berjaya yang cemerlang dunia dan di akhirat dalam masa yang sama kita perlulah sentiasa mendekatkan diri kita tadi rabitah kita dengan Allah hubungan dengan Allah bersihkan hati ubat hati ada berapa ubat hati ubat hati itu lima lima per perkara apa dia ubat hati yang pertama ubat hati itu lima perkaranya pernah dengar lagu ni rashid yang pertama baca quran dan maknanya yang kedua solat malam Dirikanlah yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh. Pernah dengar tak? Pernah dengar? Ini Opik, pendakwah daripada Indonesia. Opik, tak pernah dengar? Ha, sebab tajuk dia kalau dalam bahasa Indonesia tombok hati. Okey, itu baru ketiga. Yang keempat, yang keempat, perbanyaklah berpu berpuasa. Yang kelima, zikir malam, zikir malam berpanjanglah. So maksudnya, pertama sekali baca Quran dan maknanya. Yang kedua, solat malam dirikanlah. Yang ketiga, berkumpullah berkawanlah dengan orang-orang yang soleh. Yang keempat, perbanyakkan puasa puasa sunat dan yang kelima zikir-zikir kita sentiasa dipanjangkan. Semoga hati kita sentiasa dah kita sentiasa basah dengan mengingati Allah. Semoga Allah mudahkan urusan anak-anak semua berjaya cemerlang di dunia dan akhirat insya-Allah. Saya mohon berbanyak kemaafan sekiranya terdapat kekurangan. Panjang menyampaikan ceramah dan pesanan daripada hati seorang ayah dan juga mewakili ibu kepada anak-anak semua insyaallah semoga berjaya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh <coughs>